Tapi UMNO kata nak lawan kita Kelantan. Oh, lawanlah. InsyaAllah kita lawan. Yeah. Politik ni kalau tak lawan, baik jadi pelia Pak B. Kena lawan. Pah tiga penjuru kau. Tiga kau, empat kau, lima. Kita lawan. Pah ni, nak bersaing, tak apa, boleh. Tapi nak berlawan pun boleh. Bila Tan Sri Mahathir jadi Perdana Menteri, UMNO tarik sokongan. Tok Sri Mahyudin jadi Perdana Menteri. 15 orang ahli parlimen tarik sokongan Tok Sri Mahyudin jadi Perdana Menteri. Maka naiklah gati Perdana Menteri itu ialah Datuk Seri Ismail Sabri. Siapa lelah ni? Adapun kabinet kekal. Kecuali tukar sikit-sikit lah. Kabinet kekal, Perdana Menteri dah letak jawatan. Sebab kita ganti Perdana Menteri lain. Zaman Tun Mahathir, dia letak jawatan, kabinet hilang pasal apa? Sebab tak ada ganti. Tak ada orang nak ganti. Dia tak sebi ikut Anwar. Kalau dia ikut Anwar, tak ada gapo kita. Yeah. UMNO pun duk jadi pemangkal lah. PAH pun jadi pemangkal. Tapi oleh kerana Tun Mahathir ni orang cerdik, dia tak say PM kereta. Bagi dia cukup 22 bulan. Bolehlah wiko PH. Dia letak jawatan. Menyebabkan kabinet dia pun jatuh. Padahal kalau dia ganti Anwar terus, tak ada gapo. Kekallah PM kereta. UMNO pun kekal pembakar. Kita pun kekal pembakar. Tapi Mahathir bagus, dia letak jawatan, kabinet jatuh, akhirnya kita ganti. Agu mana ganti? Bila bersatu tupik daripada PH. Akhirnya UMNO ngepah duduk dalam kerajaan sampai kali ini. Sebab tu bagi PAH, kita kena ingat jasa Parti Bersatu ni. Kalau Bersatu tak tupik pada PH, UMNO pemakai sampai hari ni. UMNO jadi pemakai, PAH pun jadi pemakai. Tapi bila Bersatu tupik pada PH, Pakatan Harapan, menyebabkan kita boleh jadi kerajaan. Tak kalah tiba-tiba bila jadi kerajaan, kita nak kuih Parti Bersatu. Tak kena. Tak kena cara saing. Sebab tu bagi PAH, gapo pun kita bersaing ni, waktu susah, waktu senang. Padahal Bersatu ni, kalau dia tak tubik pada PH, dia jadi menteri dah. Duduk dalam kerajaan, tak ada gapo dah. Tapi dia tak seduk bersama PH, dia tubik. Menyebabkan UMNO pun jadi kerajaan sebagai kerajaan, PAH pun jadi sebagai kerajaan.